Assalamualaikum. Hai, sempena sila exact cover hari tu Kak dah borong banyak tu doh. Jom kita try satu-satu. Hai, Amaris pula. Okay, Amaris ni dia jenis tudung tersarung. So, awning dia ni boleh bertukar sikit baru sampai dia plastik kan. Tapi memang on point. Kak suka macam ni, tak payah nak bersilang-silang. Simple, sarung je. Okay, warnanya pun nampak macam menaikkan seri gitu kan. Nak tengok next tudung. Wow, macam mana Kak nak kata? Kak suka lah corak Amaris ni. Semua naikkan seri. Bagi Kak Ayu lah, tak tahu kau korang. Jom! Penutupnya dengan eyeshadow. Sebab Kak Ayu rasa eyeshadow ni dia macam mana? Lebih flowy. Sesuai sangat. Kalau macam suka yang flowy, dia tak panas sebab dan tak jarang. Walaupun dia tak tebal, tapi dia double layer. So, sangat selesa dan yang penting cantik.